Aku flash. Jangan pick. Aku flashing. Ah. Okay. Hey, aku ada. I'm dead, bro. Okay. Jangan flashing, flashing. Oi, ada lagi lah. Aku boleh. Dan. Mana? Okay. Dia push pula. Nice. Nak revive. Nak naik siapa tu? Jom, man. Oh my god, bro. Kill them. Mid dah masuk. Atas. Dapat bang. Dapat. Nice. Dua. Spike drop. Oh my god. Are they in? All of them. All ready. Oh my god. Nice. Nice. You all? Rezzadude. Aku belanja Rezzadude. Rezzadude. Finish aside. Jadi clear. Flash. Main kau kena tarik lah. No. Bodoh. I got blinded. Habis Rezzadude. Insane. Insane, aku masuk. One down. Three. Guys, oh my god. There's a freaking clip, bro. Tak kejut aku teriak. Time to jump. Decoy. Hello. I think you disconnect. Heaven. Razor. Okay. Aku try. Nice. Dah masuk B, plan B. Smoke depan ni, plan B. Aku nak TP match. Ni. Yeah. Nice. Razor. Dapat Adin easy. Dah off Adin. Tak, dia off dah Razor. Mungkin tak Razor. Dia akan tag E. Coming. No! Alah, aku win!
There's one cloak in front of me. Oh, the outside. Oh shit, there's ulti. Oh, ulti. Terpaksa. Aku nak TP backstab boleh tak? Aku ada... Jenny, boleh tak? Aku boleh hero, aku boleh hero tak? Aku hero pun tak buat lah. Aku. Oh my god. Hero ke sini eh? Boleh. So macam semua asap tu kat atas. Time to jump. I'm suppressed. One down. Nice. Time out. Good plan. Huh? Wait, what? Eh, aku dah dash jauh gila. Bodoh, Yoru ni 180 ping dia dapat. Huh? Eh, Yoru ni boleh hit count dulu lah. Last player standing. Kiri, kiri, dua-dua kiri. Dah masuk side, masuk side. One enemy remaining. Play like that. Ada TP, ada TP. Time to jump. Go, pick, pick. Oh my god, the clash again. Hey guys, you're I'm a clash. Aku dah my way. Thanks A. B. Aku C. Bawa bawa. Holy shit, okay. Down, B. Nice one. Yeah. Nice job, Bisao. One enemy remaining. Tak ada orang. Ramai, ramai, ramai. Ramai gila. Bohong. Nak semua pergi pick sel. What? Reza! Reza dia tahu tak tahu sel. Eh, last round wey. Ya. Maghrib lah sama balik kan. Menang lu. Jangan ambil rebat sekarang. Oh. Tak adalah. Not now. Decoy. You're done. Tolong. Dia tengah-tengah game dia tengok dengan kita. Awak tu. Ah, pula buka open mic eh tu. Nice shot, nice shot. Shoot yellow, shoot yellow. Dia pergi B. Cici, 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 cici. Kami B, kami B. Mid ke B? Sekejap, mid. Ni, race, sekejap. Ah, dah banyak dulu. Dia datang. Aduh, datang balik lu. Oh ya, pressing, pressing. Win this for us, Reza. Win this for us, Reza. Biro mana? Biro. Okay. Go crazy je, Reza. Crazy eh? Go crazy, I believe. Belakang, belakang, belakang. Satu kelas, satu kelas. Saya, aku bukan ni lu. Belakang. Oh my god bro. Dia nak pisang kau bodoh. Dia nak pisang kau Reza. Kena tu inside. Allah kejar kat shot dah Din. Hello. Dude. No one watch my down A. 100 on kill joy. Aku dah op. One enemy remaining. Mana Zoha? Nak ace? Sat Reza. Sini semua kami, semua kita. Okay, okay, okay. Adi. Mati je. Ah tu, dah luar. Gantang lah bosku. Ni bawa klip. Eh kita different tu. Jaga tu. Two more, two more. One enemy remains. Last me, last me. Oh man. Oh man. I'm watching for the drop. He's probably gonna take a vendor. Drop. Bam. Oh, he. Jangan ulti, apa jangan ulti. Oleh kuasa, so... Han flash to AP. Han flash to AP. Okay. B. Blink. Eh belakang, babi tembak lah hero tu semua. Oh, aku jaga mid. Dude, oh, double headshot. What? Nice.
Decoy. Easy, Sean. Kat bawah, kat dalam A. Decoy. You will not. Oh, ada mid-op. Never mind. Go next. Go next. Aku tak nak lagi nanti. Let's go. Prepare for hellfire. Nah, dah. Tak cari, cari semua. Hati. Flex semua. Ada kata, ada kata. Attentive. Smoking. Mantap lah. Kejap, kejap. Kejap, kejap. I got one. Long, one long. Ni tak ada siapa? Long dua, long dua. Wih, dia tiga pick headshot lagi. Nice, one TP, one TP, one guy TP, one guy TP. Okay, okay. Oh no, oh no. I'm gonna flash entry. Yeah. Insane. Mata tu, Elifus tu. I'm gonna flank guys, chill eh. Oh, tak apalah. Flashing. Ali dah settle kan. Apa tu? Oh shit. Let's go. Masih lagi tak apa, masih lagi tak apa. Masih lagi tak. Cutting through. I'm gonna entry, flash eh? I am the hunter! Over here. Dapat dua lu. Wait, we play retake. Tak apa, adik dengan dia. Alah, ada dalam semua dulu. Oh shit! Bani. Bawa. Auto close. Hey guys, guys. Help. Let's go. Siapa lagi pun kita plan ke? Duduk dekat heaven. Duduk dekat heaven. One enemy remaining. Satu lagi. Fight down. Defender spawn. Mantap. Sorry. This was taken. Revealing area. Sudah sampai. Base. Dah sampai. The TP bodoh dah sampai. Apa sial? One tap. Lari. I'll handle this. I'm back. One enemy remaining. Let's go, winnable. Menang muda. Ya, jangan defuse lah.